buat tuduhan palsu kat atas orang. Tuduh zina. Even tuan-tuan, bahkan hukuman kita boleh buat pun hukuman-hukuman selain daripada tu. Fitnah orang, cakap orang dengan benda yang tak betul. Sebagai contoh, kita ambil dalam hukum had. Hukum had, hukum qisas. Minta maaf, qisas. Hukum qisas ni, kalau contoh dia bunuh seorang lelaki mati, okay. Kemudian keluarga si mati itu memaafkan, membadai dia dengan membayar dia, ya, dengan nilai 100 ekor unta, tu je lah dia bayar, yang tu je lah maaf habis, keluarga maaf. Tapi kena keluarga tu tak maaf, hukuman dia kena ada di atas muka bumi. Dia kena hukuman di atas muka bumi. Ha? Dan mudah-mudahan di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala ampuni. Ampuni dia sebab dia telah melaksanakan hukuman tersebut di atas muka bumi. Tapi kalau kawan tu apa, kata kalau kawan tu tak maafkan, dia dah laksanakan hukuman. Beza dengan isu selain daripada qisas. Sebab tu dalam Islam dia ada had qadhaf, buat tuduhan palsu kat atas orang, tuduh zina. Even tuan-tuan, bahkan hukuman kita boleh buat pun hukuman-hukuman selain daripada tu. Fitnah orang, cakap orang dengan benda yang tak betul, boleh diperluaskan, bukan saja tuduh orang berzina saja. Boleh sebenarnya, boleh buat sebatan. Dulu saya ingat lagi ketika mana dalam kelas di Madinah ni, kita Dr. Anis Tahir, Profesor Dr. Anis Tahir, bila ada seorang student komen pasal isu ayam Brazil, dia kata kerajaan Saudi memasuk ayam Brazil ni, ayam tak sebelah. Dan sekarang kami student kan makan ayam ketui lah, ayam apa dia panggil, ayam air ni, ayam beku, frozen, ayam frozen tu ni. Jadi student biasalah, standard lah student makan ayam tu. Jadi kita pi bising pasal isu ayam Brazil tak sembelih, Saudi ambil ayam tak sembelih, pasal muka lah apalah. Jadi dalam kuliah bangkitkan soalan ni. Syekh tanya, bersediakah kamu bawa isu ni? Kalau aku bawa isu ni, kita bawa ke mahkamah, bentangkan, dan kamu boleh siap sedia untuk menerima sebatan. Kerana berbicara tanpa bukti, kak cakap orang, buatlah. Contoh ada orang sembilan, itu hukum lah. Kalau kita tak settle benda tu, contoh kalau kau tu tak, kalau dia minta maaf dah, kau tu tak ampun, dah usaha dah minta maaf, InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil dalam menghakimi hamba-hamba dia di akhirat kelak.